This is the future. Evet. This is the future. Revolution. Ah, Pilela, ¿es el Neki? ¿Es el Neki? Mantap. Mana Andy? Gurila. Oke. Kita dapat di awal ya, Pak. Pak Panji, Pak Panji. Siapa Panji? Kamera aku nampak tak? Sikit. Nampak kamera aku? Panji kamera ni? Jauh lah. Ini kenapa tak? This is the future. Human error. Evolution. This is the future. Jauh lumayan lah. Ruangan ni buruk tu ya. No. Berapa dia ni? Nitik tak ya? Aku rasa nitik ni. No. Up.
Tenang ya. Tak lah, tak ngantuk dulu dah. Biasa ngantuk, jadi tak lah. Alamak, tidur. Okay. Matikan kuncian. Mantap, An. Hey. Kejar, An! Dah lah. Macam terkejap mula. Nak padan. Jarak berapa ni? Kamera tak ada jarak eh. Manalah. Sini. Tunjukkan kamera. Instruct wind kill. Look at you. Go. Nah. Bawah punggung. Okay. Mantap. Yang mana nembak? Yang atas dan bawah? Atas. Tengah sedap lah. Dia berjalan aja. Jauh kan? Jalannya apa ya nembak? Ya lah. Dah. Ya, kejap lagi balik. Diam. Mati juga. Lagi. Mantap. Kilo 90 cc. Double kill. Itu satu lagi. Alamak, tak nampak. Kata. Okay. Mantap. Main lagi ke? Hape aku terburai. Okay, double kill. Masa pisau. Lagi disembelih ya.
Nah, ambil tu. Nak beruntung dapatkan 4 ekor. Dalam mobil ada lagi 2 ekor. Dah. Okey. Kiluar 90cc mantap itu cuba. Kiluar 90cc mantap. Kiluar 90cc mantap. Kiluar 90cc mantap. Dah.